diorang ni orang Melayu. Tetapi bila mana sesama diorang, bila bercakap bahasa Inggeris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Ya, kali ini kembali ada video dari netizen sebelah yang mengeluh karena orang-orang kelas atas atau juga warga-warga elit di negaranya yang kerap menggunakan bahasa asing ketika berkomunikasi sesama mereka. Sehingga ia mempertanyakan di mana marwah bahasa kebangsaannya. Hari ni aku nak tegur ni perkara yang aku nampak sangat biasa ketika aku pergi ke majlis yang mewah, majlis orang-orang kaya yang VVIP lah, yang di mana pangkat datuk, pangkat Tan Sri, semua ada kat majlis tu. Dan di mana aku perasan diorang ni semua orang Melayu, diorang ni semua makan sambal belacan apa, diorang ni makan petai apa juga, diorang ni orang Melayu, faham tak? Tetapi bila mana sesama diorang yang mana ada pangkat, padahal pangkat sama-sama tinggi, sama-sama kaya, sama-sama banyak pengaruh, tapi bila bercakap bahasa Inggeris, jadi di manakah identiti Melayu tu, kan? Di manakah identiti kita sebagai seorang rakyat Malaysia? Yang membezakan kita rakyat Malaysia dengan warga asing adalah kemahiran dan kebolehan kita bertutur dalam bahasa Melayu. Ya, kita bisa dengar sendiri ia mempertanyakan di mana marwah bahasa kebangsaannya. Padahal yang harus mempertahankan dan membudayakan bahasa kebangsaan adalah warga negaranya sendiri, bukan orang lain. Ini sesama Melayu pun bercakap bahasa Inggeris. Macam mana kita nak pupuk semangat patriotik di kalangan anak muda untuk sayang dan cinta kepada negara Malaysia? Sekiranya orang yang berpangkat tinggi pun, yang elit pun, yang VVIP pun, sesama sendiri, sesama bangsa, bercakap bahasa Inggeris. Sedangkan sama-sama Melayu, sama-sama makan sambal belacan. Tapi itulah, bila mana dah kaya, kena cakap bahasa Inggeris, baru nampak ada kelas, baru nampak mewah, baru nampak macam ada standard. Sebenarnya kita ni tinggal di negara Malaysia. Sepatutnya kita lebih bangga dengan bahasa ibunda kita. Kita lebih berbangga dan lebih menghormati kita punya bahasa ibunda dan negara kita. Tetapi sangat berbeza pula bila mana saya pergi ke majlis-majlis orang-orang kampung yang biasa, di mana sesama mereka, sesama Melayu, tak kira lah kalau ada bangsa lain pun yang masuk dalam majlis tu, semua cakap bahasa Melayu. Ini bermakna orang miskin dan hidup sederhana lebih faham dan lebih memahami semangat patriotik dan semangat cintakan negara berbanding orang kaya. Nah, sebelumnya ada cuitan warganet sebelah juga yang mengomentari salah satu video tentang orang Malaysia yang tidak bisa berbahasa kebangsaannya. Cuitannya mengatakan bahwa Konoha pun ada tak guna bahasa Indonesia, pakai bahasa daerah. Ya, dia mengira ketika orang Indonesia menggunakan bahasa daerah, maka tidak bisa berbahasa Indonesia. Di sini letak kekeliruan orang ini. Bahasa daerah itu digunakan oleh sesama orang dari satu daerah. Dan jika orang dari daerah lain juga paham dan bisa berkomunikasi dengan bahasa daerah yang bersangkutan, maka antara mereka bisa saling berkomunikasi. Akan tetapi jika lawan bicaranya tidak paham, maka bahasa Indonesialah yang digunakan. Dan untuk diketahui sebagian besar rakyat Indonesia bisa berbahasa Indonesia. Dan itu tidak mengenal suku, ras, budaya, golongan dan agama. Meskipun ada 800 lebih bahasa daerah, namun dalam komunikasi secara nasional tetap bahasa nasional yang diutamakan yaitu Indonesia. Nah, kembali kepada soal video dari warganet sebelah, yang menyampaikan opininya tentang sesama warga dari etnis yang sama tetapi lebih memilih bahasa dari negara lain. Ada juga warganet tetangga lain yang menyampaikan pengalamannya ketika berada di luar negeri. Alright, so dekat sini adalah juga orang Melayu yang aku pernah jumpa. Tak sibuk nak bercakap apa tau, cakap dalam English. And then bukan just English macam Malaysian English tau, memang proper lah kan, memang bagus lah dia punya English. Dia punya accent dia pun macam American tau.
kau Melayu jumpa dengan Melayu. Bagi aku personally, aku tak cakap aku bagus, dia tak bagus. Tapi kenapa kau nak bercakap English? Kan kita dah susah nak jumpa orang Melayu. Lepas tu jumpa Melayu kau nak cakap English lagi. Aku nak cakap Melayu Masih sejuk ada angin, aku duduk tepi dinding. Tapi ada juga yang aku jumpa orang Indonesia kat sini tau. So orang Indonesia ni dia omong bahasa Indonesia, aku pula cakap bahasa Melayu Malaysia kan. Jadi kita faham, aku faham dia, dia faham aku, dan aku seronok boleh berbicara dalam bahasa Melayu. Kita sharing kita punya culture, seronok So macam kalau aku nak cakap English, baiklah aku cakap dengan jiran-jiran kat sebelah ni je, sana ada kan. Ya, hal seperti demikian yang mengundang keprihatinan dari pakar-pakar bahasa di negaranya sendiri atas penggunaan bahasa di kalangan masyarakat Malaysia itu sendiri. Sayang sekali lah, orang Melayu sendiri pun kelihatan seperti tidak bangga terhadap bahasa mereka, sedangkan bahasa Melayu itu adalah bahasa ibunda mereka, bahasa bangsa mereka, bahasa nenek moyang mereka. Tetapi diperhatikan oleh orang asing. Orang Melayu lebih gemar berbahasa Inggeris dan orang bukan Melayu tak boleh berbahasa Melayu. Jadi ini sesuatu yang saya kira parah lah, dan satu isu nasional yang tidak mau dibincangkan oleh ahli-ahli politik, para pemimpin kita, dan kita selalu tolak ke tepi. Dan saya kira ia akan jadi bom jangka. Ini satu isu nasional, bukan ciptaan kerajaan sekarang, sudah lama wujud yang tidak ditangani pun. Barangkali sudah sampai waktunya kerajaan sekarang ada keberanian politik lah untuk menangani masalah ini, iaitu warga negara. Saya kira ramai yang tak boleh berbahasa negara, sesuatu yang tak berlaku di tempat lain. Jadi ya, kita harus berjiwa besar, kita harus mengakui kita ada masalah dalam proses pembentukan negara bangsa, dalam kita melahirkan warga negara itu. Kita ada masalah. Ya, bahasa adalah jiwa bangsa. Dan bahasa sangat erat kaitannya dengan semangat patriotisme. Bahasa nasional adalah bahasa persatuan yang menyatukan berbagai suku dan budaya, sehingga bahasa ini menjadi simbol dari semangat nasionalisme dan patriotisme. Misalnya bahasa Indonesia. Semangat patriotisme ditunjukkan melalui penggunaan dan pemasyarakatan bahasa Indonesia, serta rasa bangga menjadi warga negara Indonesia yang dapat diwujudkan dalam berbagai tindakan, seperti menjaga keutuhan NKRI dan ikut berpartisipasi dalam pembangunan bangsa. Bahasa Indonesia berfungsi sebagai alat komunikasi dan persatuan, sehingga membantu menciptakan rasa kebersamaan dan persatuan di antara warga negara Indonesia. Hal ini mendorong semangat nasionalisme dan patriotisme, di mana setiap individu merasa memiliki tanggung jawab untuk menjaga dan mengembangkan negara. Semangat patriotisme dapat diwujudkan melalui penggunaan bahasa yang baik dan benar, serta pemasyarakatan bahasa Indonesia di berbagai bidang. Dengan demikian, bahasa Indonesia menjadi media untuk menyebarkan nilai-nilai kebangsaan dan rasa cinta tanah air. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.